Imaja cita nau na, nau gipsat. Aku pergi ke deh. Deh. Aku amai cita ne. Tol. Kau jalan ne, kau jalan sel ne. Ucing gengnya ni. Hina ta aku amai cita ne ne iye lewan na. Nebo amai cita ne. Netui. Yeah, Bob, my favorite. Ne, ako, amo ako may chita na adwo kenga nene. Nenyo gigi lege. May jasa lang kasi. Nenyo gigi lege. Mo may chita nenyo ko ibuo anta abusya para. Amo chita ne. Nenyo gigi. Mo may chawe gilegi robun. Yeah. Oh, sama cerita ni juga ego mukta ini. Nengen aku bangun lihat tap coba. Kapten ini nengku out. Iya. Perir kapten. Eh serius macam mana tu? Kenal jam ni ni dah kenal sah. Iya, dah kenal sah. Sio ni kal. Kau secondary options John pada. Eh secondary options lah ni sama cerita ni kuliah. Macam macam itu. Kita ni imboran ko dua ke. Yeah. So two pillars kau sah. Neguien kau gineu. Ang negi lagi. Ang macam macam itu. Macam macam itu. Ang nebulu baring. Kebendi kebagendi. Kebendi. Saya kau saja kau ni. Kebendi kau. Mati nyambak lagi hincom ye tay. Kuara kau bagutin. Ello kau mangune. Kau bagai. Oh, dah bagai mama. Amai nampak uti. Kamera mana? Macam kameraman out. Ya. Mara aku mau bawa uyo.